Ubat batuk, bila kita batuk kita beli ubat batuk, betul tak? Maaf lah siapa simpan ubat batuk, kita muzakarah kan, nak belajar ni dia tak boleh nak terasa, dia tak boleh nak simpan. Kita nak belajar, saya pun nak belajar. Ubat batuk dia peti ais tu, peti sejuk tu, macam-macam warna ada. Warna hitam ada, kuning ada, hijau, oranye kan, beratur dalam peti ais macam warna pelangi. Tak apa, balik ni minum semua sekali. Tak mati jangan takut. Tak mati jangan takut. Minum cuma subuh esok tak mai. Tu imam bagi tahu dah, subuh esok ada program. Subuh nak mai macam mana? Bila dia bangun, dia bangkit, dia tengok lantai rumah dia jauh. Jauh. Pasal apa? Gempa bumi ke? Pening. Mampak lantai rumah jauh. Pasal apa? Mabuk. Kadang-kadang kita beli, dia siap tulis. Dia tulis, kalau minum jangan memandu. Pasal apa? Mabuk. Kalau kita belajar kitab fiqh dalam bab makan minum, apa Tok Guru kata? Apa saja yang memabukkan, ianya kuat sikit. Kayak mengaji dah, tahu dah. Apa saja. Kalau mazhab Imam Syafi'i, ada setitik dalam benda yang boleh bagi mabuk ni, ada setitik dalam minuman dan makanan. Walaupun kita makan tak mabuk, tak boleh, walaupun ada setitik. Nampak tak tuan-tuan? Bab ni lepas tipu kita. Pasal apa? Tang sini pasal apa? Lepas sungguh-sungguh nak tipu kita. Pasal bila darah kita ada benda kotor, doa Allah tak terima. Doa lah berkilo-kilo tak terima. Tu halui dia punya tipu daya, halui. Depa kata nak bagi sihat konon, depa hantar racun. Kena tahu dalam Quran kata apa? Yahudi Nasrani ni depan kamu ya dia baik-baik, belakang kamu mereka bersatu untuk jatuhkan kamu. Depan kita. Habis dalam Islam lagu mana nak berubat kalau batuk? Tuan-tuan pergi buat haji umrah banyak orang balik batuk kan, 2-3 bulan batuk. Tahu pasal apa? Dia pergi minum air Zam-Zam yang sejuk. Air Zam-Zam yang dingin tu, yang sejuk tu. Duk minum hak tu balik batuk. Kena minum hak biasa, hak original. Kalau ni orang duk cari ori kan, dia pergi sana ambil hak sejuk, ambil hak original. Dia sunnah Nabi ni tak boleh ubah-ubah. Bila ubah dia jadi buruk kita balik Jadi sunnah Nabi dia minum hak sejuk lah. Kena minum yang original. InsyaAllah balik mai ke tempat kita ni tak batuk. Kalau batuk lagi apa nak buat? Dalam Al-Quran Allah berfirman dalam surah An-Nahli ayat 68-69, madu itu penyembuh untuk manusia. Ambil madu satu sudu besar, campur dengan 5 kasturi. 5 ni banyak disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW dalam hadis-hadis beliau. 1 sudu besar madu, 3 biji 5 kasturi. Tahu 5 kasturi yang kecil-kecil tu, bulat-bulat, kedai mamak dia buat ayak. Ambil 3 biji campur. Setiap kali nak batuk ambil sikit, bubuh dalam mulut, kemam, telan perlahan-lahan. Nak batuk ambil lagi, kemam, telan perlahan-lahan. Tuan-tuan tahu tak tuan-tuan duk ambil apa? Kita sedang mengambil Quran dan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk dalam diri kita.